jawapan daripada head coach kita pada 4:47 semalam. Jadi dia dalam surat tersebut beliau tidak bersetuju untuk menyambung tawaran yang telah kita utarakan kepada Mia. Okay, jadi apa perancangan selepas ni sama ada awal musim ataupun perlawanan seterusnya? Adakah Nafuzi direhatkan, ada pengganti untuk esok bisa macam mana? Dalam perbincangan kita bersama dengan co-director, jadi tidak ada sebarang perubahan. Beliau masih lagi menerima gaji daripada pasukan, maka tidak ada sebab untuk beliau direhatkan atau sebagainya bagi meneruskan kesukaannya macam cebok sebut tadi, tiga perlawanan, iaitu perlawanan sebuah akhir dua dan perlawanan akhir satu. Jadi yang kita buat keputusan. Okay, bagaimana?